Allah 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 Okey soalan dia ramai saudara India di luar sana dia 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 beritahu ni bagi pihak saudara-saudara lain dia kata bro ni sangat radikal sangat ekstrim aa uh, dan kebanyakan masa kepercayaan dalam satu-satu kepercayaan tu bila orang radikal ataupun ekstrem ni dianggap sebagai satu satu uh, ancaman kepada agama tu sendiri. So apa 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 pandangan bro tentang orang panggil bro ni macam radikal ekstremis sebab tu do apa uh, perkecilkan agama lain. So apa pendapat? Pandap okay, very good question. Orang kadang-kadang dia rasa Sebab kita pertahankan sesuatu perkara Boleh faham tak? Dan orang rasa kita ni radikal Kita ni ekstrim Tak nak tolak ansur Boleh faham? Dan saya boleh Saya, saya rasa lah Sebab dia tak ada Kalau dia ada orang yang bagi soalan tu Kalau dia ada Saya boleh tanya dengan dia Apa yang you maksudkan dengan radikal Bagi saya point Boleh faham tak? Dia, dia sama macam kita bagi tahu Orang ni jahat Apa yang jahatnya? Tak tahulah tapi dia jahat Apa yang jahatnya? Tak tahulah dia jahat lah boleh faham tak? Kita nak point apa point yang menyebabkan you kata dia jahat boleh faham tak sekarang kalau dia nak panggil saya radikal dia nak panggil saya ekstrim dia kena bagi tahu dengan saya lah point apa yang menyebabkan dia rasa saya ini radikal ataupun ekstrim tapi pada pandangan saya bila kita cerita tentang radikal dan juga ekstrim saya rasa tidak ada masalah kalau ada seseorang itu nak jadi ekstrim kenapa kita pandang ekstrim ini dari sudut pandang yang negatif kalau ada satu orang dia nak jadi extremely good ada masalah ke? Ada masalah? Confirm lah tak ada Kalau satu orang dia nak jadi extremely jujur Tak nak ambil rasuah Boleh ke? Boleh kan? Lepas tu kita cakap kau ni extremis lah Ambil lah sekali-sekala <tuk> Boleh? Tak boleh So extreme ni bagus tak? Bagus Cuma kita kena tahu dia extreme ke arah mana? Ke arah positif ke? Atau ke arah negatif? Sekarang ni saya nak tanya dekat bro satu soalan dari tadi tanya kan? Sekarang saya Apal. nak tanya. Okey. 2 campur 2 berapa? Tak boleh lah 5 kan, 4 lah. 4. Saya rasa 5 lah bro. You extreme lah bro. Bukan extreme you you boleh tak tolerate. So, contoh macam ni lah. Dia dah tahu apa sebenarnya saya nak pergi, pandai kau. <tuh>. Ha. Oh. Saya so, dah balikkan soalan dekat saya. Ha, <laughs> ni pelajar psikologi ni. Sebab tu kau ngasam sikit. <laughs> Okey, dia macam ni. Contoh kalau kita tanya dekat orang, dua campur dua berapa? Dia jawab empat. Lepas tu saya beritahu dengan dia, saya rasa tiga bro. Seorang lagi kawan beritahu, saya rasa lima. Kawan tu kata, tak ada empat lah. Boleh faham tak? Dia kata tiga. Seorang lagi kata lima. Yang mama ni kata empat lah. Yang dua orang ni kata, kau ni ekstrim lah. Apa salah? Kau cubalah tolerate sikit. Tak boleh kau tolerate. Ngaku je lah ada tiga, ada lima. Kan kalau banyak-banyak lagi bagus. Lagi banyak pandangan. Boleh? Tak, boleh? tak boleh sebab kita tahu faktanya ianya adalah empat. Dan kalau ada orang berkeras dan dia kata tak ini memang empat. Takkanlah you nak panggil dia ekstrim. Come on. That is the fact. Tengok. Pada saya bila kita bercerita tentang ketuhanan. Bila kita tengah cerita pasal konsep ketuhanan. Pada saya sama ada orang. Orang itu agama Islam ke bukan Islam ke dan sebagainya. Dia tengah cakap pasal Tuhan. Dia tengah kontributkan sesuatu kepada Tuhan Boleh faham tak? Dan saya rasa Bila dia tengah cakap pasal Tuhan Dia bukan hanya dia tengah cakap pasal Tuhan dia je Tidak ada istilah Tuhan tu hanya Tuhan dia je Saya percaya kalau ada orang Hindu pun Dia tak akan rasa Tuhan Hindu hanya cipta orang Hindu je Ya ke? Contoh Tuhan Hindu hanya cipta orang India je lah Tuhan orang Cina Cipta orang Cina je lah So Tuhan orang Melayu cipta orang Melayu je Tak kan? Kalau dia pun, bila dia kata Tuhan, dia tentu percaya kita ni semua pun Tuhan dia juga cipta. Betul ke tak? Betul kan? Sama juga dengan orang Cina pun, dia tetap akan rasa semua kita ni tetap Tuhan dia yang cipta. Cipta sama juga kita. Bila kita kata Allah SWT, kita percaya sama ada orang Hindu ke, orang Kristian ke, orang Buddha ke, kita percaya Allah yang telah menciptakan mereka. Do you, do you agree? So dalam konteks itu, bila diorang atributkan kepada Tuhan sesuatu perkara yang salah, Perlu tak saya betulkan? Sebab dia tengah cakap pasal Tuhan. Dia bukan tengah cakap pasal bapa dia. Bo -bo boleh faham tak? Kalau dia cerita pasal bapa dia, lantak pi lah itu masalah keluarga hang. Boleh faham tak? Sekarang ni dia tengah cakap pasal Tuhan. Contoh, ada orang mengatakan Tuhan itu mempunyai anak. Come on. Of course saya akan pertahankan. Pada saya, saya rasa Tuhan mustahil boleh ada anak. Engkau ni telah menghina. Kita cakap benda tu kita jadi menghina. Sedangkan kita boleh berbalikkan kepada dia semula. Boleh faham tak? Bila dia kata Tuhan itu mempunyai anak, pada saya engkau tengah menghina Tuhan. Do you get the point? You tengah mengatakan Tuhan itu mempunyai anak. What do you mean? Tuhan adakan hubungan kemanusiaan? Untuk ada? Anak. Tuhan ada mak ayah, ada nenek, sedara mara. Come on. Siapa yang tengah menghina Tuhan sekarang ni Dan saya tengah menjelaskan tentang konsep ketuhanan Dan saya rasa itulah faktanya Saya rasa fakta di dalam Islam Tuhan hanya satu Boleh faham tak? Dan bila saya pertahankan perkara itu Adakah bermaksud saya ekstrim? Sebab saya tak nak tolerate dengan orang Oh you kadang-kadang boleh lah Sekali-sekala mengaku lah ada dua tiga Tuhan Sebab Sebab saya, saya mungkin nak elaborate sikit Kenapa ada di kalangan orang Hindu Dia rasa begitu Sebab orang Hindu dia ada pemikiran begitu Dia boleh tolerate dengan semua Boleh faham tak? Contoh, kalau kita kita mungkin akan jumpa juga orang Hindu Kalau kita ajak dia puasa, dia pun boleh Puasa, tak ada masalah Sampai berbuka, dia akan berbuka dengan kita Bila kita baca doa, dia pun boleh angkat tangan Dia pun ba boleh baca doa Silap hari bulan, kita pergi semayang Dia pun boleh ikut kita sem sembayang tapi bila kita kita pula fikir oh ini nak jadi Islam ni bagus ni kita pun tanya bila nak masuk Islam dia kata eh saya tak mau masuk Islam habis tu kenapa you buat semua ni sebab semua agama sama mah semua pun ajar benda baik apa salah saya ikutlah saya buat ini pun dapat boleh faham tak ini pemahaman mereka sebab tu kita boleh nampak ada di kalangan dia orang yang boleh pergi ke kuil Hindu ada yang boleh pergi ke kuil Buddha ada yang boleh pergi ke kuil Kristian boleh faham tak tidak ada masalah pun bagi mereka tapi bagi kita ada masalah tak ada. We cannot tolerate. Come on. Sebab the moment I accept your God as God, I'm no more Muslim. Boleh faham tak? The moment kalau saya mengaku tentang ketuhanan you, tentang konsep ketuhanan yang ada banyak dan sebagainya, saya bukan lagi seorang Muslim. So dalam Islam, dia ada teaching dia yang berbeza dengan agama, agama you. Boleh faham tak? Walaupun kita mengatakan Tuhan itu hanya satu Pada pandangan saya Tuhan satu Boleh faham tak? Contoh macam orang tadi lah Dia kata 2 plus 2 is 4 Boleh faham tak? Dia kata pada dia dia tetap 4 Tapi dia tak kata Engkau mesti kena ikut juga 4 lah Kalau tidak aku pecahkan muka engkau sekarang Tak ada Sama juga kita Kita mengatakan Tuhan hanya satu Kita bagi pandangan kita tak? Kita bagi pandangan kita Tapi kita paksa tak orang Mesti kena ikut dengan pandangan kita tak saya tak paksa orang, saya tak ambil gun. Boleh faham tak? Letak, kau ikut sekarang kau tak ada aku tembak biar mati kau. Boleh faham tak? Orang macam kau tak patut hidup. Tak ada. Boleh faham tak? Sebab kita nak membudayakan budaya berfikir. So bila kita bagi keterangan kita, dia pun ada hak. Dia pun kalau nak jawab dia boleh. Dia boleh jawab. Kalau dia nak accept point kita dia boleh accept. Kalau dia tak nak accept pun boleh tak accept. Sama juga dengan apa yang berlaku dengan Zakir Naik. Zakir Naik bila dia buat ceramah. Dia paksa tak semua orang untuk pergi ceramah dia? Dia tak paksa orang Islam, malah dia tak paksa yang bukan Islam pun. Kan? Sorry. Yang bukan Islam pun dia tak paksa, yang Islam pun dia tak paksa juga. Semua orang datang dengan kerelaan hati mereka sendiri. Dan bila ada orang non-Muslim, dia datang ke ceramah dia. Dengar dengan hati terbuka Boleh faham tak? Dia dia sendiri nak dengar Dan dia rasa point yang dia bagi itu logik dan sebagainya Dia masuk Islam Bila dia masuk Islam Orang lain pula marah Apa salah? Itu pilihan dia kan? Betul ke tak? Yang marah ni pula kadang-kadang Orang-orang yang jenis mempertahankan hak asasi kemanusiaan Itu hak dia lah nak masuk Islam Bila bab ini, oh dia tak ada hak Double standard Yang cakap benda-benda ini Adalah orang-orang yang kononnya Saya tak nak sebut nama lah Tapi kononnya mereka yang Menyokong dan memperjuangkan hak asasi, tapi bila datang kepada agama Islam orang memilih untuk memeluk agama Islam dan sebagainya, dia rasa oh, orang ni tak ada hak asasi bila kita tanya dengan dia, kenapa tak boleh dan sebagainya, dia kata, oh sebab kalau orang Islam nak keluar Islam, tak boleh come on, itu perundangan boleh faham tak? isu dia, kalaulah you nak kata orang Islam tak boleh keluar Islam dan sebagainya pun, Islam duduk dekat mana sebenarnya? duduk dekat IC ke atau duduk dekat hati? duduk dekat hati kalau satu orang dia dah tak yakin dengan Islam, kalau dia tak yakin lagi dengan keesaan Allah Subhanahu Wa Taala, dia masih muslim ke? Walaupun nama dia Muhammad. Sebab dalam Islam, kita bukan melihat nama, kita bukan melihat status di dalam IC. Bila kita mati besok, mungkin nanti bukannya tunjuk bak IC. Kau tengok oh IC Islam. Ah okey, boleh jalan. Ada? Tak ada. Betul ke tak? Apa yang akan dilihat? hati kita, kepercayaan kita, what we did. Am I correct or not? So I'm very clear with that. Boleh faham tak? So kalau ada orang dia rasa saya sebagai ekstrim, dia orang rasa saya sebagai radikal dan sebagainya. Saya rasa tidak ada masalah untuk menjadi ekstrim atau radikal jika perkara itu adalah untuk kebenaran dan jika di atas perkara yang benar dan kita tahu itu adalah fakta. Allah